Adik duduk dalam kereta lah. Masuk dalam kereta. Bunga duduk belakang. Halo, assalamualaikum kawan-kawan. Jumpa lagi dengan saya Cik Nat. Semoga kawan-kawan sehat dan selalu dalam lindungan Allah. Amin. Di vlog kali ini kawan-kawan, Cik Nat siap-siap nak pergi kenduri kahwin. Nak hantar anak sepupu Cik Nat nikah hari ini dekat Pasir Mas. Jom ikuti Cik Nat pergi kenduri kahwin dekat Pasir Mas. Bandar Kuala Nerus. Ni Cik Nat nak pergi Pasir Mas nak hantar pengantin anak saudara Cik Nat Niko. Sisi minyak rancang ini dulu depan kita buat seluruh pun kita tak tu sangat, tak rasa sangat. Kita sekarang minyak apa semua dah sampai. Yalah, kita memang kita konvoi dengan dia orang. Batu Ratik kawan-kawan. Nak lalu tepi pantai. Ni pangkalan anak. Tak yang adik ini yang tempat kita beli durian, musim durian ingat tak? Yang sini ke pokok kursi. Bukan atas sikit oh tu. Kursi depan sikit ni. Buang hati Amin makan durian. Amin nak pergi mana tu dek? Tema dia hari ni pink kawan-kawan. Tapi Amin pakai baju bunga-bunga. Rupiah dia ni hari ni kenduri kahwin anak kakak nombor 3. Esok pula kenduri kahwin anak kakak yang sulung. Jadi raya ni Cik Nat penuh kenduri kahwin. Hari-hari kenduri kahwin. Amin sekolah biasa lah. Cikgu pun nak pergi beraya. Hari Ahad ni adik sekolah lah. Adik tak sabar nak sekolah ke? Mungkin nanti sambut hari raya dekat sekolah. Pakai baju yang mama belikan yang dekat planetarium tu. Handsome. Yang malam-malam kita malam raya kita cari tu. Baju Melayu yang ada petang sini. Yang kurta tu ada petang dia yang lengan pendek. Yang kami pakai semalam masa raya. Baju dancer. Mama dapat poin kalau isi share. Jadi pergi kenduri kawan-kawan dekat setiu kereta tangki air pecah. Jadi Cik Nat terpaksa lah berhenti telefon Twing nak balik Terengganu. Kereta Cik Nat tersedai di tepi jalan ni. Cik Nat tunggu Twing.
nak balik Terengganu. Tak sampai lagi. Tu anak-anak tunggu bawa pokok ni kawan-kawan. Towing pun lambat. Ingat nak kalau balik sampai cepat balik Terengganu nak ambil kereta. Apatah balik ke Pasir Mas tengok keadaan macam mana. Suami cik nak penuh debaran menunggu. Cik nak ni berteduh bawa pokok kawan-kawan. Radiator kereta cik nak pecah tengah jalan tadi. Lepas tu tengok-tengok temperature naik. Paksa berhenti tengah jalan. Tunggu kereta towing tak sampai lagi lambat. Okay, towing dah sampai. Sekarang kita nak balik Terengganu naik towing. Adik duduk dalam kereta lah. Masuk dalam kereta. Bunga duduk belakang. Kita naik towing dah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, doakan doakan kita selamat kawan-kawan. Kita naik towing dah. Cik nak pun dah tak nak tak nak pergi Pasir Mas dah. Ingat nak balik tukar kereta tapi tak jadilah. Takut dekat Kelantan sampai sana jalan dah start jam tu kan, nanti nangis pula. Ya. Okay, kita dah naik towing nak balik Terengganu kawan-kawan. Naik apa? Naik lori ke atas kat tu. Cik nak dalam towing kan anak-anak ni. Suami duduk dalam kat depan. Cik nak kat atas tu tinggi gitu. Amin best tak Amin? Amin di atas situ eh? Ah, ya. Oh, tinggi kita. Okay, doakan perjalanan kita sampai Terengganu dengan selamat eh, kawan-kawan. Kita nak hantar pergi bengkel kereta. Kita duduk towing tinggi lah kita. Okay, alhamdulillah kawan-kawan, cik nak dah selamat sampai bengkel. Ni tunggu pomen tu tengah beli barang. Ni. Tadi dari Saujana tu sampai dekat Kuala Terengganu pun jalan jam sangat. Tapi alhamdulillah Allah permudahkan perjalanan Cina. Okey kawan-kawan, terima kasih sudi tengok vlog Cina. Jangan lupa like, komen, subscribe dan aktifkan tombol notifikasi. Jumpa lagi. Assalamualaikum.